Pembayaran Bantuan Prihatin Nasional BPN 2.0 bagi mereka yang lulus permohonan baharu dan rayuan akan dibuat bulan depan. Menteri Kewangan Tengku Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, setakat 4 Disember lalu, 10.12 juta orang telah mendapat manfaat pembayaran fasa pertama BPN 2.0. Menerusi pembayaran itu, ia melibatkan bantuan berjumlah RM4.6 bilion daripada RM4.8 bilion yang diluluskan bagi fasa pertama. Bagi Geran Khas Prihatin 2.0, ya, setakat 4 Disember, sejumlah RM856.9 juta telah berjaya dikreditkan ke dalam akaun 285,626 PKS Mikro yang telah diluluskan. Proses rayuan juga telah dibuka dari 7 Disember hingga 21 Disember. Kesemua rayuan akan melalui proses semak silang antara LHDN dan pihak berkuasa tempatan dan diumumkan dalam masa terdekat. Setakat 11 Disember 2020, bantuan berjumlah 239.73 juta telah berjaya disalurkan menerusi program subsidi upah 2.0. Ia memanfaatkan 39,203 majikan dan membantu mengekalkan pengajian bagi 307,420 pekerja.